Ada Abang Amin Spring ya yang uh, datang hari ini membawa pelbagai cerita sebenarnya. Ya, yeah, sampai hatilah kalau tak datang kan. Nah, <laughs> jadi kita nak cakap selamat datang kepada Amin Spring yang yeah. berada yeah. dengan kita di Konti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Test, test, test. Ya ya ya. Wah, dia baru test dia sedap test. dah sama, ke? <laughs> test pun dah sedap macam mana lagu <laughs> ya. baru ke test tu? <laughs> test test. Kontrol tu, kontrol <laughs> Abang Amin apa cerita sekarang? Sikit perkembangan terbaru. Banyak cerita dia. Ha, cantik. Itu yang kita nak tahu tu. Uh, banyak cerita. Ha, yang terkini dia, sejak semenjak saya menjaga penampilan ni oh. <laughs> semakin orang kata semakin sadar ya. Ha. Aduh. Banyak pula offer daripada company lah Alham kan. Alhamdulillah. Ada nak buat lagu lama jadi baru. Ha? Ada nak buat lagu baru. Uh -huh. Ada nak buat lagu baru fit dengan penyanyi baru. Wow. <laughs> macam macam cerita macam macam cerita lah. Oh mm. ya dah confirm lah ni. Dah confirm lah. Ah cantik. Okey, Abang Amin tadi kata yeah. ada banyak cerita yang dia nak kongsi. Mm. Tapi ha -ha. pertama sekali nak tanya pasal projek amal ni Abang. Mm, betul. Ah uh, yang katanya membantu gitaris Spring. ah um, mm. uh, kita lihat uh, keadaan Abang Iskandar mm. kan? Ah uh, mm. dikongsikan. Ya, kan? yeah, yeah. dikongsikan oleh uh, apa kawan-kawan kita, rakan-rakan media mm. dalam media sosial juga. Mm. Jadi mungkin apa perkembangan ya Bang? Ya, yeah, boleh. Sebenarnya cerita dia bermula begini. Saya dah tubuh satu kumpulan. Hmm. Kumpulan tu nama Aura Okay, okay. Aura Bank mm -hmm. Sebelum pada Projek Solidarity ni lagi lah mm. uh, Di mana Aura Bank ni Sebenarnya Nama dia Aming Umarul Okay. Itu mm -hmm. memang agota yang tetap lah. Okay. Ameng Umaru, Umaru kenal tak? Umaru. Kenal hmm. lah lah. Uh, Umaru Iklim. Hmm. Uh, saya berpakat dengan dia. Kita nak buat satu band lah. Hmm. Dan rasanya kita kena tukar nama, nama lain lah. Hmm. Tak boleh lah pakai nama spring ataupun iklim. iklim. Sebab ah. kita ni bukan spring pun. Bukan iklim pun. Jadi ah. saya fikir mula-mula uh, dia nak letak nama Au Au <laughs> EU, Amin, oh, Amin, lah. Amin dan Umarul Amin dan Umarul wow. Kata eh, tak boleh ni Nanti lain pula Jadi Au Au kan <laughs> Jadi saya fikir uh -uh. Macam ni lah Sebab dalam Dalam uh, aura ni Sebenarnya kita dua orang uh -uh. Yang tetap Tetapi Macam pemain drum Pemain bass Kita akan jemput Kawan-kawan kita yang lain uh -uh. Jadi kawan-kawan Kita tu, tu rakan uh -uh. Jadi Au tadi Bercampur dengan rakan Jadi aura Wih uh -uh. Sedap eh Amin, jadi, Umarul, umarul Rakan-rakan ha, yang mm. ya lain itu kita memang tukar-tukar dan projek pertama kami mm -mm. berduet dengan Safi Frain. Ah, ah, anak kepada aura anak Abang kepada, Salim. Ah, Salim. Mm -hmm. untuk lagu baru dalam dalam projek lah ni dalam mm. dalam, dalam uh, perancangan lah. Mm. Sebab Safiq Farhan tu pun rakan juga. Ah. Jadi aura lah tu. Ya, yeah, ya yeah, betul. <laughs> Dan, Ada orang baru ke ah, main. ah. Ha. masa tu tak terfikir lagi pasal Iskandar yang sakit ni. Ha. Ah. Hmm. Kan? Okay. Lepas tu bila tiba-tiba Iskandar ni ditimpa dengan masalah kesihatan yang serius. Masa tu mm. dia tak serius lagi kan. Okay. Mm -hmm. Sekarang ni apabila dia dah dialisis bagi kita kita biasa dengar orang delisis kan uh -uh. tapi kita tak pernah dengar lagi orang delisis sampai lumpuh oh wow ha dia kesan delisis tu menyebabkan dia lumpuh kan dia uh -uh. sekarang ni maknanya bila dah lumpuh kita tahu dah dia dah hilang upaya lah kira kan uh -uh. ha hilang upaya dengan isterinya pun tak ada kerja tak boleh uh -uh. kerja kan uh -uh. suami so, rumah sepenuh masa lepas tu anak-anak dia pun ada lepas tu kita ni musician ni bukannya ada EPF Ya Tak macam Haiza kan gaji pokok dia ada. Kena lagi Haiza kan. Yeah. Laki kawan dia kawan lagi. Kawan lama ni. Ha. Okey lepas tu apa? kawan tu. dandut ni. <laughs> <laughs> ha, eh, itu kena cerita lain tu eh. Ha. <laughs> itu <laughs> yang itu lepas yang menyebabkan tu, Abang Amin buka. Bukan, belum lagi. Ha. Panjang cerita ni. Okey Kita ada berapa minit ni? <laughs> kita boleh sambung lagi. Boleh sambung lagi ba. Lepas -ha. tu Umaruh kata macam ni lah kita start dengan baskin dulu. Okey. Tetapi kalau dapat kata RM50, RM70 kita bagilah Iskandar sikit. -hmm. Mm-hmm. <laughs> tetapi nak dijadikan cerita nak jadikan besar ni nak masuk basking bukan kita boleh meredah je lah tak boleh tak hmm. boleh dia ada persatuan dia yang betul yang yeah. persatuan dia tu di di apa ni di kontrol oleh persatuan karyawan sekali okey jadi kita nak kena minta permission Aa. kita tak boleh ambil gitarnya pergi main kat Sogo tak boleh dia hmm. marah sah tak, tak, eh? tak, tak, tak boleh eh tak, tak boleh eh? Tak, tak boleh walaupun ameng Spring walaupun kita siapa Michael Jackson pun tak boleh tak ah. dia ada persatuan dia yeah. okey jadi kena ikut laluan yang betul kena lah ikut laluan betul jadi kita mm -hmm. pun berjumpa dengan karyawan ni. Mm -hmm. Kan kita mohon untuk basking. Lepas tu kita cerita lah pasal masalah kesihatan Iskandar gini mm -hmm. tengah merosot, apa kan memerlukan belanja 3000 sebulan, apa mm -hmm. sebab nak beli susu pempos, semua, pula, belanja mm -hmm. pun, belanja untuk kesihatan dia tu kan. Yeah. Mm -hmm. Jadi apabila karyawan tahu pasal kebajikan ni, mm -hmm. ah, jadi memang karyawan pun memang persatuan hati ni selalu menolong. Hanya yeah. yeah. itu yang moto yang dia bawa selama ni pun. Mm -hmm. Jadi dia pun kata biar dia control semualah. Hmm. biar dia control semua. Jadi project. tersusunlah semuanya. Jadi hmm. tersusun dan rasanya lebih pada formal lagi Hmm. dengan ada press conference. Cantiklah bang. Oh dengan ada. Hmm, oh. Dengan ada accountant dia Lepas tu mm -hmm. dia dah susun road tour sebenarnya Ini close up bersama bang Kita kenalah yeah. lah cerita sikit Tentang nak berkenalan lah Pasal Ameng Spring lah Ya pasal yeah. Ameng Spring yeah. Kisah-kisahnya Dan abang pun kerap berkongsi kisah ni Saya pun mm -hmm. banyak kali dah interview mm -hmm. Dan kisahnya adalah berkaitan dengan Pengajaran kehidupan ni Dan mm. ini Ameng yang baru sekarang Boleh kita cakapkan Dengan-dengan Perjuangan terbaru sekarang ni bang memang baru sangatlah kalau hmm. kira tu saya ni kalau kira bertukar 360 darjah dah bertukarlah hmm. dulu saya tak begini ya yeah. mm -hmm. dulu kalau orang panggil radio saya tak pergi <laughs> kan kita apa tak apa agaknya kita bangsa tak bangsa bangsa serius bangsa. sangat benda pasal benda-benda kejayaan ni kita banyak okay. main kita masa okay. tu banyak main kan mm -hmm. Mm -hmm. Uh, kita tak fokus pada kerja kita kita fokus kepada pada hal-hal peribadi lah hmm. yang tak ada kena mengena dengan pasal pasal kejaya kita kenapa kenapa bang yang tak ada kena Abang? mengena hmm. pun dengan family kita oh. Ha, kita lebih kepada uh, pentingkan diri sendiri masa tu dunia lah masa tu hmm, dunia memang bukan kata dunia dia Amerika lah masa tu <laughs> <laughs> dia jiwa dia tu Amerika dunia dia sendiri dunia dia sendiri ha, dia Amerika oh. Ha, uh, ha. ha, saya terpengaruh dengan mungkin terpengaruh dengan pemuzik-pemuzik luar Inggeris lah, Inggeris okay. kan. Macam kumpulan-kumpulan muzik Amerika ni kan. Ha. Kita tengok dia orang pakai seluar ketat, koyak-koyak. Kita pun nak pakai seluar ketat, koyak-koyak. Bila dia orang pun rambut panjang, kita pun nak rambut panjang. Bila hmm. dia orang pakai celak, kita pun nak pakai celak. Bila hmm. dia orang pergi disko minum bia kita pun nak minum beer. Ha. Macam yeah. tu lah. Hmm. Ha. kan. Lepas tu bila nak dekat pentas pun, kita bukannya nak menunjukkan contoh yang baik kan. Betul. Ha. Kita pun memang rock habis masa tu. Bila hmm. rock habis ni, setengah-setengah pasar rock ni dia kata kadang, -kadang kalau tak hisap dadah tak rock ah ha, pula. Man. Jadi, hmm. jadi hmm. abang pun ter -terbawa jadi, lah. terbuailah dengan benda tu. Ha. Saya pula datang daripada kampung. Okay, faham. Datang daripada kampung nak kata ilmu tak tebal ayah saya guru besar. Hmm. Hmm. Dan saya pernah ikut jemaah tabligh ni. Hmm. Tiga tahun saya ikut. Ketika di, masa, di sebelum nyanyi. Okay. Oh. Oh. masa sebelum menyanyi. Okey. So, masa sebelum menyanyi tu saya pernah tidur masjid. Wow. Apa bukan kata kita ni tak ada ilmu agama ha. kan? Okay. Dan hmm. uh, saya pernah pergi bulan puasa keluar berdakwah sampai Sampai malam raya bawa balik. Hmm, Dan hmm. boleh dikatakan ramai kawan saya yang ustaz-ustaz ni ramai dekat kampung-kampung okay. kan. Uh -huh. Tapi kita masa tu mungkin satu kejutan budaya lah kan. Tak, okay, uh. ianya bertukar Apabila Abang menjadi seorang penyanyi. Dia bertukar, bukan terus bertukarnya. Okay. Masa sampai hati okey lagi. Uh -huh. Masa Boganwila okey lagi saya rasa. Hmm. Mungkin dia bermula ketika saya mula menyanyi dekat kelab. Mm -hmm. Dekat kelab masa tu kita mengalami kegawatan ekonomi pada tahun yeah. 1997 98, 98 kan. Yeah. Yeah. Masa tu boleh dikatakan langsung tak ada show. Mm -mm, betul. Artis niaga masa tu, artis corner semua kan. Mm. Saya mm. nak berniaga saya malas. Mm. Okey. Ha, jadi saya pilih ni aku ni kalau kerja kat kelab malam nyanyi kelab malam senang sikit. Mm. Sambil nyanyi sambil berjoli. Oh, hmm. ha, saya fikir macam tu sebab kita jiwa muda kan. Hmm. Jadi saya bekerja lah dekat kelab dandut lah. Hmm. Kelab dandut boleh dikatakan dekat... Saya tahu di mana tu. Ha -ha. <laughs> Tapi kita tak payah <laughs> sebut. Ha, ha. ha dekat kelab dandut KL ni tiga kelab dandut saya bekerja. Okay. Lepas tu di Perak pun ada. Hmm. Di Melaka pun ada. Di Johor pun ada. Di Kuantan pun Semua ada. Semua di kelab lah. Asalkan ada kelab saya memang masuk lah. Okey Memang kan. masuk boleh dikatakan gaji lumayan lah. Tapi yeah. bila kita bekerja kat kelab malam ni banyak lah pengaruh-pengaruh. Yeah. Tak baik lah kan. Hmm. Selalunya pengaruh-pengaruh yang benda-benda yang khayal ni lah. Yeah benda-benda hmm, khayal -benda maksiat lepas tu kita pun malam dah berjaga siang dah tidur dah terabai mm -hmm. semua jadi yang menyebabkan jadi kita jadi uh, lebih parah sebab hanyut tu bang kan? Lebih hanyut tu sebab berkaitan, berkaitan dengan dadah ni. Dadah ni satu benda yang menyebabkan kita giat. Betul. Ha, dia uh -huh. bukan kata kita boleh hari ni kita isap, besok kita boleh tinggal. Tak. Uh -huh. ha, dia kadang-kadang dia mempengaruhi kita punya fizikal tu. Ya. Yeah. Yeah. Bang, kali pertama bang hmm. uh, bila terjebak dengan dadah tu bang? Kalau abang masih ingat. Dia kali pertama ni dicabar lah. ni dicabar lah. Hmm. Hmm. Dicabar ataupun mungkin kita terpengaruh tengok kawan kita Uh, hisap kan mm. Dan uh, Memang betul lah Sebenarnya Pergaulan kita tu Main peranan yang besar lah mm. uh, Dan saya nasihatkan Pada pendengar Terutamanya pada budak-budak muda Pilih kawan mm. Pilih kawan yang sebenarnya Kalau kita pilih kawan Orang hisap radah Tak memang tak tak apa tak Tak ada masa depan lah. <laughs> bukan tak ada masa depan ha. tak mustahil kita akan lah. hmm itu memang memang akan pergi ke arah itu dia akan kan? pergi ke arah tu macam pepatah katalah kalau kita berkawan dengan orang jual minyak wangi wangi tak kita wangi Wangi. dia yeah. mesti spray kat kita je, betul. kan <laughs> betul ha kalau kita berkawan dengan orang pergi masjid mesti kita pergi masjid betul kalau dia masuk masjid dengan motor takkan kita nak terjun daripada motor tu pergi lari tak nak masuk masjid kan setuju ha begitu dia kalau kita dah masuk port ikut budak-budak dadah mula-mula hmm. kita duduk dulu tengok kan hmm. Tapi bila dia provoke kita, hmm. ha, isaplah sekali, isaplah sekali. Hmm. Tapi gadah-gadah ni, isap je terus gian. ni. Oh. Wow. Okey. Ha saya sendiri pernah jumpa Abang Aming so, waktu saya buat persembahan di Keluang Abang hmm. datangkan. Waktu okay. tu kita rasa macam uh, ya Allah kita dah lama tak jumpa Abang Aming. Hmm. Lepas tu bila nampak Abang Aming dibawa oleh pegawai penjara dan sebagainya kesian, kita rasa, ya, kan? kesian. Ah rasa sedih. Sebab muka tu baik. Ah. <laughs> <laughs> Tapi <laughs> mungkin Abang boleh kongsi pengalaman ah. Abang. Tapi itu jangan ah. percaya dengan muka baik ni. Ah, <laughs> ah ni bahaya ni. Di <laughs> privacy pengalaman. Tu, Bukan ah. masalah privacy. Ah. Yang saya ah. tengok artis kita lah sebab kita dunia Kan? hmm. Yang heavy metal ni baik kita okay. Dia terbalik eh. <laughs> oh. kan? Macam kita tengok kumpulan keromok Ha uh. Ekspedisi contoh dia kan Ha uh -uh. uh, Pulang apa lagi masa itu Ha uh, Barongan hmm. Yang semua yang jenis kau kita tengok Memang nak makan orang Isak rokok uh. pun tak Sebenarnya dia orang Ha Yang slow-slow ni Kan Dia ada bawa lagu-lagu sedih Lagu macam saya ni lah Ha uh. uh, Itu yang jadi havoc tu Ya yeah. hmm. Tapi sebenarnya itu Sebenarnya Di atas Pengaruh dan juga Jati diri lah Hmm Jati diri kita tak kuat Masa itu yeah. kan Kita pula berada dekat situ Hmm dan kita pula ambil benda tu yeah. ha, Sepatutnya kita menggunakan akal fikiran kan Tolak mm. mana yang tak baik Betul? Ambil mana yang baik mm. Ada, ada permulaannya kita nak mencuba mm -mm. Tapi terjerat yeah. Okey bang bila dah terjerat kemudian mm. Dijatuhkan hukuman kan mm -mm. Berada dalam tu Dan ini banyak sekali perkongsiannya Tapi turning pointnya ketika di dalam tu yang. Sebenarnya saya sendiri pun tak sangka Saya sampai boleh masuk penjara lama tak tak terfikir langsung tak terfikirlah kita akan melalui dunia tu kan sebab nah. kita ni daripada kampung nak jadi penyanyi kan kita berjaya kita kan kita pun nah. terlibat dengan dadah tu tu suka-suka saja bukan kita kata nak jadi Pablo Escobar bukan hmm. kan kita anggap benda tu hobi suka-suka hmm. tiba-tiba disebat pula dengan 10 sebat. Wow. masuk penjara pula sampai 8 tahun hmm. kan lepas tu masa tu keadaan anak-anak kita pun anak kita masih kecil lagi hmm. kan dengan ibu bapa kita pun masih ada lagi kita pula masih tengah popular pula. Hmm. Ha sehingga kita di seolah-olah macam dicampak ataupun dilemparkan ke satu tempat yang sangat hina kan. Okay? Yeah, yeah. Selain daripada abang Amin ada di sini, hmm. manager beliau, personal assistant beliau, merangkap isteri beliau juga iaitu Kak Sabaria yang memang sentiasa ada dalam susah dan senang. Yeah. Jadi hmm. eksklusif bersama kita close up ni kan. Haiza betul-betul nak tanya pada Kak Sabaria sendiri daripada lubuk hati akak bila abang yeah. Amin kata, akak juga berada di dalam penjara. Selama empat bulan rentetan daripada Abang Amin ditangkap. Mungkin Kak Sabaria boleh kongsikan. Yalah sebab bila kena tangkap kan. Hmm. Abang Amin kena tangkap sebab Kak dengan anak masa tu. Hmm. So polis bawa kita tiga beranak pergi balai. Hmm. Dengan anak sekali? Dengan anak sekali. Cuma polis tu dia bagi kita dalam masa setengah jam cari orang untuk ambil anak. Hmm kebetulan benda tu jadi kat Melaka so arwah mak ada masa tu kan yeah. so family datang ambil anak lah ni anak yang bongsu tu ke ha, yang bongsu 2 tahun kan? lebih ha. tu ya yeah. ok lepas tu akak dengan abang Min terus kena 2 minggu dekat apa dekat balai hmm Duduk dalam lokap ya up. Tuduhannya kerana disyaki memiliki dadah lah pada ketika itu. Tak agak clear sebenarnya. Okay. E Ring clear apa clear. Tapi sebabkan kita bersama. Hmm. Ah ha, selagi abang Ming benda tu tak jatuh hukum, kita, kita tak lepas. Oh ah, faham. macam tu. Okay. So even macam abang Min kata minta tak lepas ke isteri dia mengaku kan? Hmm. Tapi sebab benda tu benda besar. 39A kan, bracket 2 kan. Yeah. Lepas tu bila dah 2 minggu dekat lokap balai, hmm. kita dipindahkan ke penjara. Mmm. Hmm. Di mana eh, masa tu kak? Penjara mana? Penjara kak? Sungai Udang, Melaka. Kak hmm. momen tersebut kalau nak dikongsikan sebab ialah ini antara prosedurnya tetapi hmm. pernah tak terfikir nak give up dengan apa yang berlaku pada pada ketika itu sebab cabaran akak ni besar ni sebab akak tak terlibat tetapi terpalit kan? Hmm. Uh, give up tu tak adalah tapi sebab kita duduk sana lama kan. Hmm. Kita tengok orang ni, orang tu tengok 12 Pro abang jatuh hukum so akak dibebaskan benda ni kita dapat rasa apa yang orang dalam penjara tu rasa kan okay. kita dapat lalui benda tu so dia akan lagi lama 8 tahun kan Zah ya yeah. uh, from that kita nekat akan bersamalah dengan dia kan mm. uh, macam mak datang melawat mak cakap lah dia kata kau kena kuat kan dia kata kau kena anggap yang benda ni ujian untuk kau dengan Aming ya yeah. arwah mak cakap kan wow haa uh, kena kuat lah kena kuat even kita dalam penjara warden trick kita ni macam kita bersalah walaupun orang keliling cakap buat apa kau tunggu aming lagi kan ha, ada ada orang cakap macam um, itu ramai ah. even wow. uh -huh. arwah mak kalau pergi kenduri-kenduri kan dia kata kenapa lah cikgu nak lagi kan menantu macam uh -huh. tu apa uh -huh. dia tu mak diam je lah yeah. mak yeah. diam orang biden. tua kan dia telan ha. semua kan kak, uh -huh. kan anak-anak hmm, uh -huh. dan dan suami pula kan bukannya yeah. orang lain jadi bila dah berpisah lama dengan Abang Amin Selepas 4 bulan Akak keluar Dan akak Anak tak nak dengan akak mulanya Itulah oh, momen yang kita Kita rasa sedih Bila kita keluar Dia tak nak dengan kita Yalah lama kan Budak yeah. lagi kan yeah. Dia tengok kita dari jauh je Masa tu Kita tinggal anak kecil yeah, Bayangkan anak tahun kecil dalam. Lepas tu tak pernah berpisah dengan anak dia hmm. Sebab daripada Dia lepas pantang Memang kita 24 jam bawa pergi show bawa tidur hmm. dalam kereta Memang kita tak pernah tinggal dekat Nasri ke apa kan hmm. Jadi rapatlah benda tu Sampai saya terfikir eh apa aku dah buat ni hmm. wow. Sebab benda tu dah bukan menyusahkan diri sendiri Dah menyusahkan orang lain hmm. Orang lain yang tak sepatutnya hmm. Sebenarnya di antara kalian berdua ni sebagai seorang isteri Sebab suami mungkin uh, antara pemimpin dalam keluarga Apa nasihatnya Kak Sri bagi bila tahu Abang Aming terjerumus dengan Masalah dadah ni kak mesti-mesti sentiasa bebel cakap janganlah janganlah apa semua kak eh. Kita tak berani nak tegur sangat. Bila dah sekali tegur dia jenis macam tak boleh nak dengar. Hmm. Orang ni kadang, kadang dia mudi yang hmm. ambil barang ni dia mudi. Hmm. Ah ha, dia mudi tau. So kita dah puas cakap, dah apa tak nak dengar kan. Ah dah tak kan. Kita dah tak tahu nak cakap apa kan. Hmm. Sedih pun ada apa kan. Tapi dah itu dia tak tahu nak cakap lah Aizah benda masa alami benda tu kita tak tahu apa dalam fikiran dia kita pun tak tahu sebab kawan-kawan hmm. hmm. kita jadi marah tu sebab yelah dia start kerja dandut tu lah Aizah kelab hmm. tu yeah. ha, memang rasa eh, ya Allah ya Tuhan memang geram, rasa geram, eh? jadi rasa malang sangat kerja kat situ lah hmm. menyebabkan dia jadi macam terlalu bebas ah, ha, hmm. kan hmm. yeah. dan selepas Itulah. perjalanan tu kak bila sekarang ni apa apa yang boleh diperkatakan dengan perubahan ini? Allah Akbar dia sebenarnya bila dia keluar tu keluar memang itulah kata 360 derajat memang dia berubah sangat, sangat. even kadang ada juga sedari cakap alah amin tu sekejap je berubah ada eh? Ah, ada. Wow. Ini mulut-mulut ah. negatif eh, kan? Ada. Alah tak lama tu dia kata kan. Apa kan? Ada tapi Alhamdulillah dia tak keluar malam. Bukan setakat hari ni je. Sejak hari pertama dia keluar tu. Hmm. Lalu puasa 2016 tu. Sampai sekarang ni. Dia tak keluar malam kalau tak ada benda, tak ada kerja. Kalau kadang orang ajak datang nak jumpa malam pun dia ya Allah, susah sangat nak so. Kadang kita pula suruh dia pergi. Pergilah kan orang nak jumpa nanti cakap macam isteri kontrol pula kan. Hmm. Ha, dia macam tu. Dia kalau tak ada benda dia tak akan keluar. Sebab apa abang Amin tulak? Sebab abang Amin dah berpengalaman eh bang eh melalui macam-macam perkara saya juga bang. Saya fikir abang saya ni diberi peluang kedua. Hmm. diberi peluang kedua. Masa saya masuk penjara 8 tahun, saya ingat saya akan meninggal dalam penjara. Kata aku ni tak sempat keluar dah lama ni. 8 tahun kan? Ya. Kalau 8 hari tu mungkin insyaAllah kita... kita tak tahu bila kita akan mati. Ya. Kan? ya. Tapi 8 tahun. Muka ber, berpotensi kita boleh meninggal dalam masa jangka panjang macam tu ya. kan? Dengan keadaan... Uh, keselamatan yang tak terjamin dalam penjara sebab kita berkongsi bilik dengan orang-orang oh, yang ganas-ganas yang kes-kes bunuh pun ada. Ya. Jadi, kita rasa macam umur kita tak panjang lah. Bang, masuk penjara ni maksudnya ada hikmahnya dalam mengembalikan abang kepada abang yang sekarang ni? Dia sebenarnya tak semestinya juga sebab hmm. ada kawan-kawan masuk penjara banyak kali pun tak insaf juga. Tak juga. Mungkin masa tu dia datang satu kesedaran Allah nak bagilah kan. Hmm. Kita rasa, eh aku ni kena berubah. Kalau aku tak berubah, hidup aku akan gagal. Ha, saya rasa macam tu. Yeah. Hmm. Jadi itu saya mengambil keputusan untuk berubah lah. Apa yang berubah tu, kita lawan balik apa yang kita dah buat yang salah tu. Hmm. Kalau kita isap dadah, ha, sekarang kita berhenti. Lawan balik. Hmm. Kalau dulu kita tak semayang, sekarang kita semayang. Hmm. Kalau dulu kita tak dengar cakap isteri, sekarang kita dengar. Itu yang saya buat sekarang ni. Hmm. Saya lawan balik apa yang saya buat dulu hmm. yang salah tu. Saya anggap benda tu salah, gagal. Bila hmm. gagal, kita kena balas balik. Lawan hmm. balik apa yang kita telah gagal kan.